Apa ni? Yang hari-hari ni beli pin. Nampak. Jadi tu orang kembar, tunggu. Dan marinya baik. Peti tu. Patuan ke atau? Oh, tu patuan ke atau ini? Ayo, dan. Segera. Ya. Iya, iya. Dan. Ya. Mendalam lebih. Ya. Mana yang berdiri?
không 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 tuần chưa tuần rồi hoàn thành tập không hoàn thành rồi ya tak kemana itu dia? Saya kan munting. Ya. Kalau munting tak, tak anu lagi, tak jamin anu. Mere. Ke mana? Kiri. Kiri. Tip. Kami untuk dulu.